20 juta. Hell yes! After 5,000-6,000 games. Prepare for battle! The map of all of time unfolds before me, in lines that streak across the astral plane. Yeah. Okay, ka bottom ke top. Right. Sini pun okay juga eh. Yep. Yeah, ni. Dekat smoke ni. Yes. Yeah. So obvious. 30 seconds. Run to it. Jangan ada D-Word juga, Bell. Get him. It's on. Terus attack root. Here I come. Yelah. Yeah. Kau hook punya hero tu. Apa tu? Sambar lah. Battle's starting. Keep an eye out for an easy one. Look at all that mate. Just waiting to be called. Kita lawan duit, Gary. Susah. Oh, kau ada shadow. Okay. Kau ada shadow. Kalau bear dia bunuh creep, hero dia dapat purge ke battle hungry? Interesting. Right. Mas. Jadi tengok creep, range creep. You got it. No. Forward. Sakit tu. Little shredder. The fuck. Whatever. It's gonna be annoying as Slim. Lightning. Oh shit. Mew, don't fuck this up. Who's coming? I didn't know you could call a timeout for more. Good idea. Nice. Hi. Head now. Yep. Need mana. Let me go back. Oh, you fucked that up, man. Axe defies you. Come in, friend. Head now. Wanna battle? Let's battle. Okay, this. There are the four hero kat top ni. Welcome. Dari je kena aku hit hero dia. Snack time already. Yes. I'm gonna need bigger pants. Relax, kita baru level 2. Yelah, siap lah dia. Kita skill dengan tu. Hi.
Thank you. Mati Baron ni dengan aku. You got it. Nak tengok, nak tengok ada satu bear mati tak? Bounty. Right. Idiot. Mengejar kau, aku tengah right click dia kat belakang. Dia tengah micro dia punya bear? Yelah, itu bukan micro namanya tu. Tak kerti micro, botol. Nah, aku. Good idea. Sakit siap kau kiri. Gila. Your cat. Tapi yang kau tahu. Ya, so tu. Tengok hero dia. Tengok hero dia. Tengok hero dia. Tengok. Apa ni? Yes. Apa? Dia orang tak boleh datang dekat. Dia datang dekat diorang mati. Yes. Tengok kiri. Dah takut dah. Aku deny je semua crit. Apa pun. Dia kena datang dekat untuk last hit. Dia tak boleh datang dekat. Yes. Dia akan bawa Sarf. So, kuri hantu. Yeah. Oh, sweet. Kau datang, Syed. Tu sekarang. Yeah, yeah. Hi, hi. Slider dia kiri. Slider dia. Aduh. Mati pula ni. Thank you. I shall reconsider your... Yes! Right. Aku datang boleh je. Yeah. Yes. Boleh lah, diorang bear tu je dah macam 3 hero. Tentak gini. Dah mess. Easy. Lightning. Sebab tus tu duk camp situ. Get him, carry. Run to him. Cookie. Terbaik. Oh, get it. Nice. So, what are your feelings around? Yeah. Oh, stupid. Get him. Surprise! Head now. He's dead. He's dead. Dia confirm mati ni. Aku right click sama mati. Dah tak ada bear tu. Kau balik back. Dia marah. The wisdom of it. Diorang 2 jam buat spirit diorang. Dire just fortified. Aku nampak. Nak type. Good on. Dia tak ada skill. Aku kata letak yang tahu je tadi. Boleh. Coming through. Aku rasa Lundry tu masuk jungle. Bila feed up. Forward. Masa kau je boleh kill dia. Oh, yes. Tapi macam nampak storm lalu sini. Right to it. Bagi storm tu back belakang. Right. Oh, dia datang sini. Dia ambil room. Uh-huh. Dia nampak kita. Dia masuk sini. Tak ada. Lightning.
Dia tak ada mana tu je. Okay. Oh, dia ada mana? Dia ada mana? Dia ada mana? Ui, ramai. Boleh jat. Akin gila. Go go. Whatever. Kerry, kejar dia. Aku slow dia laju. You got it. A bubble from the void. Okay, nak bunuh. Forward. Head now. Look who's coming! Eh, mana si ni? Jadi, menurut time grinds even mountains. Oh, ni lagi dia. Pas first step, dude. The fuck? Your middle tower is under attack. I hope you're getting something out of this. I said good day, sir. Yeah. Go, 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 go. Focus, focus. Pants. Crush me. Hey, over here now. Good idea. Oh no! Alah, silap, silap. Aku silap, silap. Aku pasal. Doesn't matter. Aku dah nampak dah aku nak hook. Alah, tak dapat. Saya rasa aku boleh solo kill mas tak? Boleh boleh. Aku call dia kau nak ulti ke apa? Yep. Coming through. Yep. Yep. Betul lah tu. Balance. Betul lah. Betul tak tu kiri. Lish Rider balance. Tapi Lish Rider memang kuat pun. Itu aku suka ambil Snapfire. Kau ambil alien tu. Dia tak boleh lawan kau. Boleh kot. Dia tak ada. Right. Right to it. Aku kau. Forward. Snap fire je dia berapa? Right. Just get our item should be fine. Yeah, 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 I see. Yeah. Yes. Defend your middle tower. Looks like the end of a beautiful friendship. Next round, no. Kiri. Dua orang lagi yang satu. Position four sniper. You know that all important middle tower of yours? Yeah, it's good idea. Defend your top tower. What aku pergi tolong top. I think you can kill him. Your top tower is under attack. You're right, Jax. They really should. Kiri, kau defend dia dengan ulti kalau perlu. Actually, kau boleh bunuh dia orang kau dong bodoh. Tapi aku berjalan jugaklah. Aku jalan jugaklah tu. Be sticking together kelakar gila. Coming through. Jom, kiri. Careful. We are on the way, we are on the way. Yep.
heading out. Faculty. Yeah. Dominating! Double cam! Here I come! That was easy. Surprisingly. Yes! Can I switch to keep you in your bottom tower is under attack. Gary, menang kalah pun kita mesti menang, Lina. Walaupun Lina kita... Ken. Snapfire can DP. Stunlock eh. Get him. Defend your bottom tower. Nice. The focus part. Serious. Get him. They right. Tak ada. Actually betul tu. They right click pass. Pass tak ada ammo. Ulti 10 seconds. This is what I came for. Fight me, bro. Monster kill. What more stands? Wait. Well, well, well. Enemy's middle tower is Time of a chase. Weaver free form daripada tadi. Serious. Fresh chomp. Dire structures are for attack. Kau pergi right click je, Chris. Backdoor protection tak ada. Coming through. Jangan kejar Weaver ke, serius lah. Aku block dua cam. Aku ada blink. Ada. My courier so damn slow. My courier overweight. Yes. Kalau tak works tu dia nampak kan. Bukan, I mean dia ada vision kat sini. Sini dah okey dah. Best to bottom. I'm walking. Ada alat sikit. Aku boleh turn daripada belakang. Yes. Don't lari. Don't terus lari. Oh, sini ada orang. Don't tak ber... Ah, tu. Mas. Yeah, I'm going. Go lagi. I don't see the bear though. Those with honor. Is he gonna abandon? Boleh Ijal, kau tengok ke Ijal? The enemy's bottom tower. Ijal tengok lah, patutlah kita menang. Forward. Wah.
Nasib baik void spirit ni sama kepala macam Dyer kita. Just fortified. Bounty. Yep. Something's wrong. You don't feel fine. Dia tak nampak. Ada je. Mana aku? Oh, aku kena dengan stop. Oh no. He just walked in his team. Thank you. Itu je? Itu je yang dia buat ke? Lightning. Apa cakap ulti fail? Yes. Oh, oh, Grizz. Silap, silap. At this point aku tengah nerf pas kit. I'm nerfing you, Chris. Sebab you OP sangat. The enemy's middle tower has fallen. We don't ping now, we're winning already. Don't get too excited. I mean, it's just a tower. That works too. Whatever. Dapat, oi. Head now. It's okay. Kita tak perlu main beri aku. We donate to Crazy Lego. Dorang tak ada orang pun. Duit dorang dah hilang. Coming, friend. Right. Right to it. Hi, hi. Excited sangat. They won't block you. Aku takkan block kau, Chris. They're not far off. Kenapa dia kenapa dia feed dia punya long duit? Super time. The enemy's top tower. Adakah ini diversion untuk team? Oh, hey. Radiant's courier is there. Supaya dia kat sini. Just following orders. Buat itu guna long duit sebab your bottom tower is under attack. Golden thread. Yep. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. When are they gonna learn, Jax? Yes. Oh, yes. Kau dapat English. Smell good down there. It's not semua kes. Coming through. Udah betul. Semua fail. Ada kau ada sektor. You got it. Boleh baling kau dengan tu. Boleh. Aku nak dibaling. Baling aku. Belum, on the way. Alah. Easy bot belah lah kau. The enemy's middle barracks is full. Burn it all down. You've destroyed the enemy's middle barracks. Hey, take a look at your hand. Dia orang show. Tu ada point chat. Ya, go. Make sure dia dekat creep. Make sure dia dekat creep. Dia dekat creep. Eh, kenapa keluar? Lightning. Holy shit! Oh,
on it. Mami, dia tamak, Sal. Good day, sir. Dia ingat dia boleh kill aku, lepas tu lari. Kau sumbat. Ya. Ijal dah tunggu tu. Hai, hai. Memang. And now. Yep. Dire just for the heat. Harry, kau mati. Aku dah tahu. Tak apa, tengah makan laksa. Ikulah. This end, I return to fulfill my destiny. Your enemy will miss that little color. Smell the We all owe a life to the fates. It's all fun and games till someone gets their face ripped off. Coming through. Aku dapat kill. The carnage. The hell? Oh, yelah. Itulah bila kau kuat sangat kau tak tahu apa kau buat. Sorry, Lisa.